عليكم ورحمه الله وبركاته الى الكريم وآله واصحابه واخوانه واحبابه ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا اجمعين وخصوصا الى الشيخ مارشان الله البنجري رحمه الله شرفه الله اللهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين <سؤال> أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وسلم عليه وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بما وسع رحمة الله ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدا من ألسنتنا يَفْقَهُ اقوالنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم فعلمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين أما بعض. yang diberikan oleh Tuan -tuan imam tuan-tuan bila dan sahabat fadilah para satizah Tuan -tuan Hajis, dan haji dan Imam, hadirin Allah mudah syukur kepada Allah insyaallah menyambung lagi pengajian kitab sabil al muhtadin litafaqquhi fi amridin yang dikarang oleh Syekh Muhammad Abdullah Al Banjari rahimahullah tuan-tuan Allah masuk kepada muka surat 321 betul nombor 1984 betul eh baik masih memperkatakan tentang perkara-perkara yang membatalkan sembahyang perkara-perkara yang membatalkan sembahyang yang ke-11 muka surat 321 nombor 1984 hari ini 3 Mac 1924 kejatuhan kerajaan Islam Turki Uthmaniyah baik ke sebelas Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi din wa darin amin. Ke-11 memutuskan sembahyang dengan sesuatu sekalipun mustahil pada adat maka batallah sembahyang dengannya kerana ia menafikan jazam pada niat jikalau seorang berniat melakukan perkara yang membatalkan sembahyang tidaklah batal sembahyangnya melainkan apabila dia masuk mengerjakan yang diniatnya itu kerana tidak memperbuat perkara yang membatalkan itu tidak menafikan jazam pada niat bersalahan niat memutuskan sembahyang dan ta'liq memutuskannya dengan sesuatu maka nyatalah daripada yang demikian itu bahawa yang menafikan jazam pada niat itu memberi bekas pada membatalkan sembahyang pada ketika itu juga dan yang menafikan sembahyang itu tidak memberi kesan pada membatalkan sembahyang melainkan tetekala adanya juga baik jadi ini perkara yang batalkan sembahyang perkara yang ke-11 dia kata apa taklik memutuskan sembahyang dengan sesuatu sekalipun mustahil pada adat Ta'liq maknanya apa? Menggantungkan Ta'liq maknanya apa? Menggantungkan ha, Menggantungkan iaitu bercadang untuk memutuskan sembahyang Berniat memutuskan sembahyang dengan sebab sesuatu yang mendatang sekalipun dengan perkara yang mustahil sekalipun dia beza dengan nombor 10 kalau nombor 10 bercadang nak teruskan ke tak nak teruskan sembahyang maknanya berniat untuk memutuskan sembahyang nombor 10 dia memutuskan berniat untuk memutuskan sembah sembahyang maknanya apa berniat untuk berhenti sembahyang cukup ah. Oi ngantuk ah. Nanti ha. Ah. Macam nak habiskan sembahyang adalah macam alah. Nanti sambung lagi lah tengah-tengah rukuk nanti sambung lagi lah ha, tu kira batal sembahyang sebab dia bercadang untuk memutuskan sembahyang dia. Nah, ha, tu nombor 10. Yang ke-11 ni dia bercadang nak putuskan sembahyang dengan sebab berlakunya sesuatu. Sekalipun perkara itu perkara yang mustahil ha. Mungkin banyak kali saya dah contohkan Contohnya macam mana Contohnya seorang ibu yang sembahyang Di tepi katil Katilnya lebih kurang Berapa kaki? Tiga kaki Anaknya sembahyang, anaknya sembahyang Anaknya tidur, tengah serakat yang pertama Anaknya nangis Golek, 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 golek Ada kan? Jadi dia pun mentaklikkan niatnya. Ni kalau anak aku dekat nak jatuh ni, golek lagi sekali ni, dia ada lagi tiga kali golek nak jatuh. Ada kan? Ha, dia sampai kepala golek yang dua kali lagi nak jatuh ni, aku berhenti sembahyang. Ha, maka, batal lah sembahyangnya ketika itu juga. Sebab apa? Dia mentaklikkan sembahyangnya, niatnya mentaklikkan. Maksudnya dia cadang nak putus? dia cadang nak berhenti sembahyang, kerana sesuatu Ni tengah semayang ni Kalau lalu lagi lah tikus Ke rumah aku ni Memang aku berhenti semayang Aku kejar tikus tu Ada kan? Batal semayang Kalau yang nombor sepuluh Tengok balik Niat memutuskan semayang Tak ada sebab apa-apa saja Allah Macam malas nak semayang <tuk> Tak ada apa-apa cadang Nanti lah semua balik Nak teruskan ke? Nak teruskan ke? Hmm. Ini janji dengan orang tadi pukul apa pukul 6.30 ni. Ni dah nampak 5 ni. Nak teruskan ke nanti kan lama pula orang tu tunggu macam mana eh. Ha, ada kan. Ha. ataupun orang dah bagi salam dah. Assalamualaikum. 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 Kita kata, ish, nak buktikan ke nak terus?" Nak Ha. Orang tengah bagi salam ataupun anak nangis. Wah, wah, wah. Anak tengah nangis ni. Ada kan? Ha, makin kuat, makin kuat Eh, nak terus ke nak berhenti, nak terus masa tu juga batal kalau yang ini benda tu tak berlaku lagi benda tu belum berlaku, tapi dia taklikkan digantungkan dengan sesuatu sampai kepada perkara yang mustahil sekalipun ada kan, hari nah, tu sangat dengan kekasih hatinya ni kalau Allah aku ni datang, terpacul depan mata ni tiba-tiba, ha, batal <laughs> aku batal kat semangat, aku peluk dia contoh Benda mustahil. Ha kan? Laki kat mana? Tu, power dia dekat London sana. Ha, ataupun dekat Australia sana. Tu kan. Ha. Jadi ataupun ha, ni kalau apa nama matahari jatuh ni kan matahari jatuh ke depan rumah, rumah, aku ni ke ataupun makhluk asing datang ke ha, prime ha, prime datang transformer tu kan ha, putuskan sembahyang maka batas sembahyang masa tu juga Eh. Ha. Kenapa dia kata maka batal sembahyang ni kerana ia menafikan jazam pada niat. Jazam maknanya dia betul-betul putus sungguh. Ha. Niat yang putus yang jazam sungguh pada ni niat. Sebab sembahyang ia bergantung kepada ni niat. Ha sebab ialah sembahyang waktunya pendek, waktu tu saja. Ha dia tak macam puasa, ha. tak macam apa nama nanti kita tengok dengan uduk dan sebagainya. Jika seseorang berniat melakukan perkara yang membatalkan sembahyang, tidak batal sembahyangnya. Dia berniat nak nak buat perkara yang membatalkan sembahyang. Cadang nak apa? Cadang ni contoh kita masak air pakai cerik bunyi ng kan. Macam nak bagi tutup air nanti dulu. Ada kan? Kalau pergi tutup air itu memang batallah sembahyang tu jauh dengan melangkah semua kan. Macam nak pergi tutup air, macam nak tutup air, tak tutup api ataupun nanti dulu. Dia bukan cadang nak memutuskan sembahyang. Dia nak buat perbuatan yang boleh memutuskan sembahyang. Perbuatan, bukan cadang. Hmm nak berhenti sembahyang ah. Kan? Ha, nak berhenti lah kalau yang nombor 10 sebelum ni Cadang nak berhenti semayang Kalau nombor 11 Kalau cerik itu bunyi Aku berhenti semayang Yang ini dia cadang Nak tutup air ke Nak tutup api ke tak nak Aku nak sambut anak aku ke Atau aku nak biar dia jatuh Dia Bercadang nak buat perbuatan Yang boleh membatalkan semayang Dia bukan aku cadang Ini kalau anak aku jatuh Aku berhenti semayang Anak aku golek lagi sekali Aku berhenti semayang Itu batal masa itu juga Yang ini dia bercadang Nak melakukan perbuatan yang boleh Membatalkan semayang Ada nasi dalam mulut kan Saya rasa macam nak telan dia nasi ni Keram betul aku <laughs> Itu kan Ha. Ya, kalau sengaja kan batal ha, Ha, Macam macam nak telan dia rasa Tapi tak telan, batal tak? Tidak membatalkan sebab dia tidak menafikan jazam pada niat Dia tetap nak semayang Cuma cadang-cadang nak melakukan perbuatan yang boleh membatalkan semayang Assalamualaikum Eh rasa macam nak jawab je dia bagi salam kan? Macam nak jawab aku salam je dalam hati hmm, Tak sabar-sabar Sabarlah aku tengah semayang ni nanti ha, Nanti nanti ha, ada, kan? Macam nak jawab je Baru niat nak jawab salam Tapi tak dijawab sebab kalau Jawab Salam Waalaikumsalam batal sembahyang ni kan? Dia bukan nak putuskan sembahyang, dia cuma berniat untuk melakukan perbuatan yang boleh menyebabkan sembahyangnya jadi batal. Maka tak bah, tak batal. Sebab apa? Apa bezanya? Sebab kalau yang dia berniat untuk memutuskan sembahyang kerana sesuatu, maknanya dia tiada jazam pada niat dia, kan? dia memang dia tak ada tak ada hati nak teruskan sembahyang maka batal terus. Kalau ni dia hanya menafikan apa dia cuma cadang nak buat perbuatan yang boleh membatalkan sembahyang. Dia bukan nak nak batalkan sembahyang, tak. Cadang nak buat perbuatan yang boleh membatalkan sembah sembahyang. Nah, sedih sangat sembahyang dah sujud dua kali Duduk tayak akhir Ya Allah aku rasa macam nak sujud lagi sekali je ni kan ya. Sebab rasa Allah Macam tak puas tadi doa masa sujud yang kedua tadi Tak puas doa macam nak sujud lagi sekali je Bercadang Jadi kan kalau kita menambah rukuk Apa menambah rukuk Menambah sujud sampai tiga kali dengan sengaja akan batal menambah rukun Batal kan Dia cadang baru bercadang Batal tak semayang dia? Tak batal Sebab dia bercadang melakukan perbuatan yang boleh membatalkan sembahyang tak batal tapi kalau bercadang untuk memutuskan sembahyang kerana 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 maka bah, batal. Cadang nak berhenti sembahyang tanpa sebab batal sembahyang. Atau memutuskan sembahyang dengan sebab berlakunya sesuatu. Cadang untuk memutuskan sembahyang dengan sebab berlakunya sesuatu maka ia juga membatalkan sembah sembahyang sekalipun perkara itu perkara yang mustahil. Ha, datang kucing, lesik, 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 lesik. Eh, ni kucing ni geram betul aku. Comel betul. Ada kan? Ni kalau kucing ni di rimau depan aku ni, aku berhenti semayang. <laughs> Itu pun bah, batal. Sekalipun pada perkara yang mustahil. Soal. Jika kita ditanya orang bahawa wuduk dan puasa dan i'atikaf dan haji tak batal dengan niat memutuskannya. Atau ta'liq memutuskannya dengan sesuatu. Maka apa perbezaan di antaranya dan di antara sembahyang? Ha. Wuduk. Ha, kan? Ha, kita berwuduk, eh cadang macam nak batalkan dah wuduk ni. Tu kan. Ha, macam nak kentut aje. Ha, perut ni koyak koyak koyak. Ini nak kentut aje. tapi masih tahan lagi. Nak lah. ha, tahan lagi. <tuh> kan? macam nak buang air kecil je, kan. Ha ataupun eh, ya, So, nak buang jangan nanti nanti buang kan bila tu kan boleh membatalkan wuduk ha, macam nak sentuh je bini ni kan nak salam je bini aku nak pergi kerja ni nak salam pun tak nak salam nak salam tak nak salam ada ha, kan perkara tu boleh membatalkan wuduk ada niat niat nak membatalkan wuduk ataupun nak batalkan puasa ha niat niat apa niat dah malam tadi nak nak puasa kodok besok kan? Pagi-pagi, eh macam malah lah. Nah, dah lah. Okay, tak puasa hari ni. Tak puasa lah. Hmm, ataupun ta'alik. Ini kalau member ajak makan sarapan pagi, kena diajak pergi KFC, AM, <guluh> sampai 10 pagi tu kan. Ha, memang aku batalkan. Ini kalau tengah hari ni tahu kat sekolah ada jamuan ni. Kat tempat pejabat ada jamuan ni. Kalau jamuan kambing golek ni, hmm, tak jadi puasa 6. Batal tak? Tak batal lagi. Belum batal ha. Etikaf begitu juga Haji itu juga Haji kan lama kan kita berada dalam ihram haji kan Lama Selagi mana tak selesai Kalau cadang dah nak berhenti dah Dia tetap tidak membatalkan Tidak boleh memutuskan kepada ibadah yang sedang dilaksana, Dilaksanakan Sebab baru niat baru bercadang ha. Jadi kenapa uh, kalau kalau apa kalau sembahyang tadi batal Ni kalau pergi haji ni tengah-tengah tu, -tengah kalau runtuhlah matraf ni cabut aku. Ha kan? Aku terus balik. Balik je aku tak selesaikan kerja haji aku. Adakah batal? Ha. Ini kalau tiba-tiba ni kalau katalah tengah-tengah puasa ni kita takalik, ha Kan? Maksud saya ni takalik Ni kalau tiba-tiba ni Singapura serang Malaysia ni aku batal. Ha ataupun uh, laki aku balik ha, ada kan? Dia ajak makan tengah hari sama, ha, aku makan tengah makan sekali. Batal tak? Tak batal. Tu baru niat mentaklikkan apa puasa apa niat puasa tu nak cadang nak mentaklikkan membatalkan puasa dengan sesuatu perkara tak batal kenapa puasa iktikaf haji semua ni kenapa tak batal kenapa sembahyang batal ah ha, tu soalan dia ha jawab bahawa sembahyang itu lebih picik babnya dari empat yang tersebut lebih sempit picik maknanya sempit Tempohnya lebih sempit ha. Diambil sekian itu daripada Imbarat Syekh Ibn Hajar Al-Haytami Al Di dalam syarah Mukhtasar Bafadal dan dalam tuhafah. Kedua belas ha. Kedatangan hadath di dalam sembahyang Maka batal sembahyang dengannya sama ada hadas itu dengan sengaja atau tidak. Maka barang siapa sembahyang serta hadas dengan lupakannya tidaklah sah sembahyangnya tetapi dia beri pahala dia dengan qasadnya jikalau dia berhadas di antara dua salam tidaklah batal sembahyangnya yang ke-12 apa dia iaitu ketika mana kita berhadas kecil atau besar tengah sembahyang terkencing ataupun apa keluar mani ataupun apa tersentuh laki perempuan ataupun apa terkentut batal tak batal Ataupun ter, apa Ikutlah perkara yang boleh membatalkan sembahyang ha, Dengan sebab berlakunya hadas ha, Berlakunya hadas Sama ada hadas kecil Ataupun hadas besar Hadas kecil Keluar salah satu benda Keluar benda daripada dua jalan Tak kira apa yang keluar Sama ada yang keluar itu darah Yang keluar itu ulat yang keluar itu cacing Ataupun yang keluar itu nanah Ataupun yang keluar itu air Atau yang keluar itu Hanyalah sekadar angin Semata-mata Sama ada daripada depan Ataupun daripada belah belakang Kalau daripada belakang kita panggil kentut Ada tak angin keluar daripada depan Ada Orang, -orang lelaki memang tak ada Orang perempuan Ada tak Ada Perempuan <laughs> ada tak kena penyakit angin keluar daripada depan? Ada nah, Batal tak? Batal nah. Habis kalau berangin je Ustaz Memang tak boleh Ustaz Buatlah kau mana Ustaz nah, kan? 5 minit atau setiap kali saya rukuk ke eh, tidak, sujud Mesti keluar Saya ambil uduk Buat lagi keluar Memang mesti keluar Ustaz Itu dah masuk dalam kelompok Daimul Hadath itu tak dikira bagi orang yang daimul hadas tu lain cerita kan macam orang yang istihadah atau orang yang kencing tak tus yang pernah kita bahaskan kencing tak tus masuk macam mana bukan jenis lepas kencing ni malah keluar lagi lepas 5 minit 10 minit 5 minit habis lepas 5 minit dah tak ada lagi benda keluar dah kan ha ditekan-tekan macam mana pun tak boleh keluar juga itu bukan daimul hadas itu orang tu dia normal dia kira sebagai orang yang sihat Maka nak semayang dia mesti tunggu Dia mesti tunggu, tunggu wajib dia tunggu Kalau orang tak imun hadas Lepas 10 minit keluar lagi Nanti 15 minit keluar lagi 20 minit keluar lagi Atau setengah jam, setiap setengah jam keluar lagi keluar lagi. Itu macam mana pun memang dah tak boleh nak buat apa Ketika itu bagi orang tak imun hadas Syarat dia mesti telah masuk waktu Basuh, tampal, wuduk, Pakai pakaian solat Terus solat Jangan buat kerja lain Jangan nak sibuk berhenti minum air lah, Nak makan dah Sik dululah Nak pergi bual angkat telefon dululah ha, Itu semua tidak dibenarkan Itu semua tidak dibenarkan Bagi orang yang daimul hadas Wuduknya bukanlah untuk mengangkat hadas Tetapi hanyalah untuk mengharuskannya Melakukan ibadah ha, Kalau nak sembahyang Nawaitul wudu'a listibah hati solatilillah ta'ala Saja aku wuduk untuk membolehkan aku sembahyang Jadi wuduknya Mesti syarat Selepas masuk waktu Wuduknya laku untuk beberapa sunat Dan satu fardu sahaja Sekarang ni Ini jenis orang sihat Apa-apa juga yang keluar Daripada kubul ataupun dubur Namanya hadas kecil kan? Hadas besar Keluar mani Ataupun haid Ataupun nifas Bagi orang perempuan tu lah, Itu namanya hadas besar Ha. Janabah takkanlah tiba-tiba tengah sembahyang berlaku hubungan pula kan? Pelik pula kita tak? Ha. Baik. Jadi bila demikian batal sembahyang dia. Ha, eh. Kalau dah terbatal boleh tak teruskan sembahyang? Ini kita dah bahaskan lepas. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Dah assalamualaikum baru terkentut. Pump. Sah tak sembahyangnya? Sah. Ada kan? Baru nak aspot Batal ada kan? Ha. Baru nak fil alamina ya, innaka majid. Yang puan dah rasa dah ada benda keluar. Ada kan? Darah haid dia keluar. Batal tak semayan dia? Ya? Batal. Macam puasa lah. Ha. Tak nak buka lah. Seminit lagi tengah teng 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik Allahumma lakasumtu tu kan. Tengah baca doa dia rasa benda keluar. Batal tak puasanya? Batal. Ha, batal tak batal? Ha, sedih tak? Perlu tak bersedih? Tak perlu. Tengah-tengah semua tak ada pot keluar juga Allah. Jangan sedih. Allah tensionnya. Kenapa tak tension? Ha, kan sebab apa? Dapat pahala tak? Nak pahala tak? Pahala dapat Pahala dapat? Dapat cuma Kewajipan itu tak terlunas Mesti pulang balik Itu je Saya ada hutang dengan tuan-tuan Hutang apa? RM50 je Ataupun RM10 je Datang kuliah ni saya bawa Bawa apa? Bawa air zam-zam Satu botol limusol 10 liter tu bagi Ambil lah Hutang RM10 ni saya bagi Ha, lunas tak hutang saya? Oh, uh, hutang tak lunas. Tapi saya bagi zam-zam tu pahala tak? Pahala dapat. Dah terkentuk dah. Fina la minna inna katu. Keluar dah. Jangan tension. Pahala dapat ada, dapat pahala. Cuma sembahyang tetap kena uh, ulang. Itu satu hal. Yang keduanya, bila dah ada batal, boleh tak kita teruskan sembahyang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Boleh tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Boleh tak? Boleh tak? Tak boleh Kerana sebut dulu dalam bab salam Apa hukumnya? Haram Haram Melakukan perbuatan sembahyang Dalam keadaan wuduk kita telah pun terbatal Nabi Ustaz, saya Pak Imam kan? Tengah sujud kok terendut. Wah. Tak ada bunyi. Pssst. Slow je. Ah, macam Pak Imam tengah sujud ni. Pak Imam pun dah batal, bangun, cabut, pergi ambil wuduk. Nah, nanya apa? Sujud mana Pak Imam ni? Lama betul Pak Imam berdoa. Masalah rumah tangga ni Pak Imam ni. <N272imon> betul kan? Macam <N272> cerita kan? Ha. Untuk murid dengan tok guru. Kagum anak murid dengan tok guru. Awal waktu saja tok guru tak pernah lewat. Murid tanya apa rahsia hebat tok guru dapat awal waktu. Tu kan Syekh Nur cerita. dia kata kau dah kahwin belum? Belum, kahwin dah. kahwin. Bila kahwin lambat juga kadang-kadang Mas dah kahwin tambah seorang lagi. tambah juga. Lambat juga. Ha. Berapa dua sekarang? Tambah lagi lah ha. Kahwin lambat juga Dalam lima waktu adalah sekali Dalam seminggu tu adalah sekali masbuk ha. Ngadu, Memang tukgu, tak guru, tak yakin pun tak ni Berapa bini? Tiga, tambah seorang lagi Lepas tambah seorang lagi Wah, oh, mujarab sungguh Mana kan? Memang awal waktu je semayang ha. Baru tahu punya ha. Memang awal waktu Padanlah tok guru asyik duduk masjid je sebab apa? Tak boleh nak balik rumah Rumah ni, ngamuk, rumah ni ngamuk, rumah ni ngamuk, rumah ni ngamuk, rumah ni ngamuk. Duduk masjid je. Ha, kan? Baktu, awal waktu. Hmm. Subuh-subuh dah sampai. Sebelum subuh. Anak murid tolong buka pintu pula. Tok Guru datang. Anak murid lebih awal daripada Tok Guru. Baik. Balik pada tadi. Ha, eh? Jadi kalau sudah terbatal, boleh tak teruskan sembahyang? Tak boleh. Andai katalah disebut di sini. Maka barang siapa sembahyang serta hadas dengan lupakannya tidaklah sah sembahyangnya. Nah kan? Jadi Pak Imam pula tu pengganti baru. Nah kan? Nah. Pengganti baru. Jadi dia ya suasana hidup masa bujang Pak Imam 5 tahun dah bujang. Biasa je bangun pagi kadang, -kadang terlewat, basuh muka je terus cabut lagi masjid kan? Sempat, semayang sunat tak sempat lah Tapi sempat juga ni imam kat semayang Jadi pengantin sama juga ha, kan? Ha, malam buat hubungan dengan isteri Pagi-pagi basuh -pagi, muka Lewat dah ni bangun, lewat, oh sempat lagi ni Pagi majlis tu jadi imam Siap sembahyang baru teringat Assalamualaikum warahmatullahi Panjang ya, Pak Imam Makmum belakang, eh pelik juga Pak Imam hari ni Yelah pengantin Haa kan? Sah tak semayang Pak Imam dalam keadaan janabah Ada besar tu Sah tak? Tak sah ha, Pak Imam balik, mayang balik ha kan? Perlu tak Pak Imam buat pengumuman Assalamualaikum warahmatullahi ha, Assalamualaikum jemaah semua ha, Minta maaf eh Semua kena semayang balik sebab saya jenang janabah Gitu ke? Gitu? Ha? Jangan buat kerja, malu kita Ha, kita buat bodoh je. Habis Ustaz semain Jumat ni Ustaz. Nanya Ustaz, kampung semua sembahyang tak sah ni. Macam. Ha, sesenyap je. Kita balik rumah, kita sembahyang yang zuhur seorang. Tak ha, tak? Tak apalah kita semain zuhur. Apa orang lain. Sah tak sembahyangnya? Orang lain sah sembahyangnya Tak ada masalah. Ha, orang lain sah sembahyang, sembahyangnya. Sebab apa Orang lain. Dia memang sah dah semayang dia semua suci dan dia memang menyangka imamnya memang sah semayangnya. Kalau memang ada makmum yang tahu, wah macam mana makmum ni boleh tahu? Ha, hebat makmum ni kasyaf. <laughs> kalau makmum boleh tahu dan dia sengaja ikut, maka batal semayangnya bahkan haram dia ikut. Tak boleh ikutlah. Ikut orang yang batal semayang dia. Tak boleh. Ada kan? Nah, jadi kalau kita semayang Memang dah memang tak ada wuduk Memang batal semuanya kita confirm batal Memang confirm batal Memang tidak sah ada kan? Dan kita pun tak boleh teruskan sembahyang kita Kalau tadi kita imam tengah sujud Maka jangan imam terus keluar cabut ha, Imam sebut je Allahu Akbar ada kan? Dengan niat zikir Dengan niat nak beritahu saja kepada makmum Supaya makmum bergerak ada kan? Maksudnya keluar lah Bukan di Allahu Akbar itu untuk Takbir intiqal untuk takbir intikal tak boleh Ada kan? Sebab Pak Imam telah batal wuduk dia Jadi takbirnya itu takbir untuk Maklumkan kepada jemaah Bila orang dengar suara Pak Imam Allah Akbar Jadi orang semua duduk Pak Imam bangun Terus pergi toilet Ambil wuduk semula Jadi yang belakang Pak Imam Teruskan saja Ada kan? Belakang Pak Imam Nak ngisut ke depan Ngisut ke depan tu Sebab apa nak bagi tumit Lebih depan daripada makmum Begitu tak payah, terus saja Allahu Akbar sujud Allahu Akbar duduk dari akhir Assalamualaikum, tak apa, tak ada masalah Hai kan? Jangan pula ngisut Ngisut ke depan, tak payah Nanti masa berdiri lah baru kita Melangkah pergi ke ke depan Baik, kesimpulannya tadi Kalau apa pun juga kita berlaku hadas Batallah sembahyang Dan kalau dah batal sembahyang Janganlah kita meneruskan sembahyang kita Kerana kalau kita tahu lah kan, Ha, kalau jahil, dia tak ada hukum ha, Kalau kita tahu, maka hukumnya haram Lagi berdosa Ketiga belas Keguguran najis yang tidak dimaafkan Pada badannya atau pada kainnya Maka batallah sembahyang dengannya Melainkan jika segera dikibarkannya Kainnya yang kena najis yang kering Atau segera dicarikan Kainnya yang kena najis yang basah Dengan tidak tersentuh dengan tangannya Maka tidaklah batal sembahyangnya najis jatuh atas tubuh atau atas pakaian sebab antara syarat sah sembahyang ialah mesti suci tubuh badan pakaian dan tempat sembahyang ha, mesti suci tubuh badan pakaian dan tempat sembah sembahyang jadi mula-mula dah suci tengah-tengah sembahyang ada cicak berak ha, kan ada cicak be, berak nampak kena kat kita punya baju. Jadi apa nak buat? Kalau kita boleh koyakkan, carikan kan. Koyakkan buang tempat najis tanpa terkena kepada tangan kita, maka sah semayang kita. Boleh koyakkan baju kita. Ha, siapa macam ada organ sini? <laughs> ha. Ada macam organ sini? Tak ada kan? Ha, tak ada. Ha, kecuali kalau orang uh, pakai apa ha, dia pakai uh, serban sekepiah kan pap jatuh bau busuk dia pun turunkan sah dibuang cepat-cepat kalau kering disuruh kibarkan ada kan ha, kibarkan kibaskan ha, buang jatuh kan kering kan senang jatuh tambah balik bus sekali kan dibuang ha, jangan Ha, gitu telah menafikan nazam sembahyang menafikan kau tengah sembahyang ke kau tengah apa ni ha tak ha, jadi kalau najis jatuh dibuang dengan segera maka tidak membatalkan sembahyang termasuklah anak kita yang uh, berak kat pempes dia panjat badan kita ketika mana kita tengah duduk antara dua sujud dia pun panjat dokong dengan kaki dia apa kita buat kita pun dukung ke belakang biar jejak kaki dia <tuh> kan. Kalau jejak kaki dia maka tak mengapa. Kalau tergenggeng kakinya maknanya kita menanggung dia. Ada kan? Kalau kita menanggungnya maka batal dah sembahyang kita kalau dengan tempoh yang lama. Dengan tempoh yang la lama. Anak kita dah umur 5 tahun. Ada kan? Anak lelaki belum sunat. Dia panjat atas badan kita. Batal tak sembahyang kita? Ha. Maka kena lihatlah. Kalau kita memang jenis cebukkan anak kita dan kita bersihkan di bahagian di bawah lapisan kulit yang belum sunat itu, memang dibersihkan betul-betul, maka sah. Eh, Semayang kita tak batal, tak ada masalah. Ada kan? Sebab tu apa hukum? Imam belum sunat. Imam jadi imam. Ha, ialah imam lah kan? <laughs> Seorang Budaklah, katalah umur 12 tahun, 13 tahun Dah tahu hukum akan semayang Tapi dia belum sunat Jadi imam sah tak semayang? Makmum belakang Boleh tak kita ikut? Boleh, tak ada masalah Selagi mana Kalau dia itu Betul-betul membersihkan Bahagian bawah kulit tu Yang sunat tu kan ha, Kalau dia bersih tak ada masalah ha, Kalau memang Jenis tak reti nak bersihkan kat situ Hingga terhimpun najis di situ Maka batal sembahyang kita, itu saja kalau sekadar cucu kita kita memang bau busuk sangat dengan bau pampers, dia memang, memang berat kat pampers kan, busuk sangat dia pegang-pegang, tarik-tarik kita melesek-lesekkan ha, kan? Lesek, kita selagi mana najis itu tak kena pada pakaian kita, maka tidak membatalkan sembahyang yang jadi batal apabila kita menanggungnya apabila kita menanggungnya Nah, kalau sekadar dilekat, dia lekat Dia menimpil-nimpil di badan Najis tu tidak kena pada pakaian kita Maka tidak membatalkan sembah Sembahyang nah, Yang ini membatalkan sembahyang Ialah kalau sekiranya Najis itu Kena pada pakaian Kalau kering cepat-cepat dikibaskan Maka jatuh najis tu Tak ada masalah Kalau basah Maka dia melekat pada baju Tidak boleh tidak Mestilah ditanggalkan bajunya. Ha, macam mana nak tanggal baju? Ha, batal lah semayang. kan? Gaya menanggalkan baju. Ha, kalau kopiah tak ada masalah. Ha, kalau sini kata kalau boleh dicarikan kainnya. kan? ha, tampal. Ha, yang tampal itu pula bukan tampal yang jenis benang betul-betul. Kan? Mudah untuk dibuangkan kalau kena tempat yang tampal tu Tak ada masalah. Dengan syarat. Nah, najis itu tidak terkena pada tubuh badan kalau kena juga pada tubuh badan bagi najis yang basah maka tetap membatalkan sembahyang ke-14 terdedah aurat di dalam sembahyang maka batallah sembahyang dengannya melainkan jika didedahkan auratnya oleh umpama angin maka segera ditutupnya pada ketika itu juga maka tidaklah batal sembahyangnya dengannya bayang pasang kipas belakang belakang kipas kilang wong wong pakai sembahyang pakai gombang sekali kipas pusing wong prum terangkat kaki terbalik ke depan batal sembahyang, batal lah sembahyangnya ah ha, tu kena jagalah ha tengah-tengah sembahyang ha, kan kain terlucut batal lah sembahyang dia tak batal sebab apa ada suara panjang kat dalam. Ha. Yang penting sekarang ni tutup cepat. Itu saja. Ha. Yang di, yang diambil kira macam mana? Bawah dia ambil kira tak? Pandangan daripada bawah. Tak ambil kira. Kita sembahyang kat surau. Surau tu 10 anak tangga. Orang lalu bawah tak payah tunduk. Jalan gitu boleh. Okey. Lepas tu pakai papan. Papan ni jarang. Tengok atas boleh nampak. <laughs> batal tak semayang? Tak batal. Belah bawah tak dikira. Tapi collar belah atas ni besar collar dia. Ada kan? Sekali tunduk, ah ha, nampak semua ke dalam ni sampai. ah ha, tu kan? ah ha, bila dia rukuk, nampak dalam ni. Batal tak semayang? Batal. Ada kan? Dia tengok daripada sebelah atas. Satu kena jagalah. Ha, belah daripada sebelah sini maka kesimpulannya kalau arak terbuka umpama dia tiup angin ataupun kerana anak yang buka ditutup dengan kadar yang segera dan cara menutup itu kita dah beritahu pergerakan tangan bagaimana yang dikatakan banyak satu pergi balik dikira sah. satu pergi balik dikira dua satu dua dua lah ada kan tutup tutup belakang ah ha, tutup Sekali dah tu Tutup sekali pergi balik terus tutup, tutup Sekali baru ha. Kalau dua tangan tutup Deh kan? Ni kira satu pergi dan balik Kira satu yang ni pun pergi balik satu juga ha. Tutup dua, dua kan ha. Gitu masih lagi baru dua pergerakan yang besar ha. Tapi kalau dah tutup <gaduh> Dengan gaya yang ah ha, Batal lah Tengah-tengah semayang kain terlucut Nasib baik pakai baju apa ah, tu. Macam mana? Onde ha, gitu. ambil lah. Turun. Ha, tu kan. Ha, tutup. Ha, jagalah dia punya pergerakan. Cepat-cepat. Baik, ke-15. Memalingkan dada atau sebahagiannya dari kiblat dalam sembahyang fardu yang selain syiddatul khauf. Tul, dia dikata Ha, kita baca dulu. Memalingkan dada atas sebagian dari kiblat di dalam sembahyang fardu yang selain sembahyang syiddatul khauf atau di dalam sembahyang sunat yang lain daripada sunat di dalam safar. Maka batallah sembahyang dengannya. Memalingkan dah dada. Ha, terpaling. Bila? Kepala terpaling? Kepala terpaling. Batal tak? Kepala terpaling. Batal tak? Tak batal. Kepala terpaling tak batal. Sebab tu semasa sembahyang boleh boleh kanan. kan? Tengok ada macam tengok kan nampak? Macam ada budak nak ambil tangan kita je. Tengoklah. kan? Renung sikit. Nah, ada tak membatalkan sembah sembahyang? Sebab ada keperluan kalau main-main. Ha tu batal sebab main-main. Main-main tak boleh Tapi ada keperluan tak apa Yang tak boleh dah dada Bila dada terpaling daripada arah kiblat Maka membatalkan sembahyang Jadi isu Pak Imam was tuak Pak Imam dah tua Bila nak turun sujud Gitu orang sekali Ada kan? Nak bangun daripada sujud pun macam tu Ni macam ni, sampai macam ni ni Bangun Oh. Tapi jadi pak imam lagi. So bencin tak nak. Ada. Bila nak turun sujud. Ha. Ada. Bila gitu cuma nak sah semayangnya. Dia tak apalah. Dia sakit. Ha kan? Tu dimaafkan untuk dia tapi boleh tak dia jadi pak imam? Tak boleh lah. Kita tak boleh lah sebab perbuatan dia tu jelas menunjukkan dia telah melakukan perbuatan yang membatalkan sembah bayang. Ha. Kecuali dikata dalam sembahyang fardu. Dalam sembahyang fardu kecuali dalam sembahyang syiddatul khauf. Ha, itu ada perbahasan nanti kita akan masuk. Orang yang sembahyang dalam keadaan takut sangat. Sembahyang wajib. adukan ha, lagi Lari daripada rimau. Tengah-tengah sembahyang rimau raum. Ha, macam. Rimau pergi situ kita pun ngadap rimau. Ngadap rimau pusing aja sembahyang. Allahu Akbar rukuk Rukuk isyarat saja Jangan kau rukuk betul Sujud jangan sujud betul Selamatlah Tapi perlu tak patahkan semayang Tak perlu Teruskan saja semayang Tak ada masalah Boleh semayang sambil menghadap rimau Aa, Tak mengadap Allah boleh tak semayang Boleh Masuk mengadap tu mengadap arah kiblat. Syid datul khauf Nanti ada ada semayang khauf ni Macam mana kaedahnya Atau di dalam semayang sunat sembahyang sunat yang lain daripada sembahyang di dalam sah safar. Kalau sembahyang sekarang ni macam kita ni sekarang orang bermukim sembahyang tak ada kita tak dalam kenderaan mestilah menghadap kiblat. Okay. Okay. Kalau dalam kenderaan ya tak apa menghadap mana-mana pusing ajalah mana-mana. Menghala, maksud saya bukan pusing mana-mana maknanya mengisi menghadap kepada perjalanan yang mengarahkan kita kepada tempat yang kita tuju. Sekalipun membelakangkan kiblat dan sebagainya Selagi mana ia mengala kepada arah yang kita tuju Apabila kita mengarahkan ke tempat yang lain Dengan tujuan kepada tempat destinasi kita Contoh nak pergi Kuala Lumpur Kita belok singgah pam minyak dengan sembahyang Maka beloknya kita itu terus batal sembahyang kita Sebab tidak mengadap kepada arah tempat yang kita tuju Maka kalau dia dalam sembahyang semunat yang tidak musafir mesti menghadap kiblat. Dalam musafir dimaafkan tidak mengapa. Ke-16. Riddah wal iyadza billah. Ha. Di dalam sembahyang ia adalah memutuskan Islam dengan mengiktikadkan iktikad yang mengkufurkan iaitu yang menjadikan menjadikan kafir seperti mengiktikadkan bahawa Allah Taala tidak esa atau tidak qadim dan barang sebagainya. Riddah, asbab riddah sama ada dengan niat Niat nak jadi kapi, terus jadi kapi ada kan? Tak payah di lafaz Niat jadi kapi, terus jadi kapi Ataupun melakukan perbuatan yang menunjukkan dia jadi kapi Maka jadi kapi walaupun tanpa niat Contoh ada patung Buddha kat depan dia Dia saja-saja je main. Untuk Maka jadi kafe Kalau jahil tak ada hukum <laughs> Jahil ha, Jahil tak ada hukum kan Kita beritahu dia ha. Tunduk Sebab memang itu Orang kata apa Apa nama dia Ikon kafe Eh ikon boleh ha, Boleh lah <laughs> Apa istilahnya Tuan Waji Ghazali sebut Lupalah boleh. Dia tu memang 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 ikon lah kita kata. Benda tu memang kape. Apa nama dia? Lain daripada ikon apa? Apa? Simbol. Simbol kepada kekufuran. Pasu tunduk walaupun tanpa niat kape dia. Nampak kan? Ha. Tapi kalau apa nama Uh, Allah SWT Kalau dia tak buat perbuatan itu Tapi berniat saja untuk jadi kafir Atau taklikkan Taklikkan segala sesuatu kan? Uh, kalau dia kata Katalah Uh, dia kata kalau dia kata uh, Christmas ni betul-betul uh, Orang tu dia kata dia nampak Santa Claus turun uh, Tengok jadi kape, tengok jadi Christian dia Dia kata gitu Tua kape mesti juga ya. Walaupun talik-talik tak boleh sebab ini adalah masalah iman, di masalah kepercayaan. dengan uh, wal billah, mudah-mudahan Allah SWT mudah hari kita daripada perkara yang macam ni. Ya. Yeah. Apanya? Oh, takbir. Baik, takbir bila takbir Allahu Akbar Bila dah sempurna kita punya lafaz Allah Alif Lam Lam A Alif Kaf Baratu Allah Akbar tu sebenarnya dah masuk dah dah komplit dah. Tapi dia ragu-ragu, masuk tak masuk, masuk tak masuk, masuk tak masuk. Maka dia takbir lagi sekali. Maka takbir yang kedua tadi membatalkan takbir yang pertama. Sebab niat sembahyang atas niat sembahyang. Maka niat atas niat itu membatalkan niat yang pertama. Jadi kosong. Sebab itu kalau orang kata takbir Allah Akbar rasa macam eh macam kosong ajalah. Apa kita buat? untuk lebih selamat untuk selamat kita kata batal yang tadi niatkan yang tadi batal sebab kita was-was sebenarnya was-was tu belum pasti batal atau tidak cuma kita eh, macam batal macam masuk tak masuk masuk tak masuk ha, kan masuk tak masuk sebenarnya dah masuk ni setan punya kerja sebenarnya dah masuk dah Batu tu bagi kita mazhab Syafi'i sunat melafazkan niat saja aku sembahyang fardu isyak empat rakaat kerana Allah sebab apa tujuan ni membantu untuk lebih senang kita berniat talafus Ta tu sunat ha. ulama syafi'i ulama-ulama kita para ulama bukan main suka-suka dia ingat boleh ke kita mewajibkan perkara yang Allah tak wajibkan ha boleh jadi mewajibkan yang Allah tak wajibkan dalam urusan ibadah lah dalam urusan undang-undang tu lain tu tak ada masalah Ataupun sesenangnya kita nak musunatkan perkara yang Islam tak sunatkan Eh mana berani ulama kan? Sebab dia dah kaji apa semua Perkara yang boleh membantu kepada niat Sebab tu sunat tak lafuz Jadi kerana tu bila ada Allahu Akbar Dabar tu memang confirm dah masuk Kalau ragu-ragu was-was-was-was Eh macam tak masuk Okey yang tadi batal Niatkan saja dalam hati Tak perlu yang tadi batal Ataupun pusinglah buat perkara yang batal Tak perlu dah tak perlu melakukan perbuatan yang boleh membatalkan sembahyang tak perlu ataupun bagi salam tak perlu ada kan sebab apa sebab bila dah niat membatalkan sembahyang confirm batal jadi dah batal confirm maknanya dah kosong baru takbir balik Allahu akbar kalau kalau tak niat batalkan yang pertama maka takbir yang kedua membatalkan takbir yang pertama tak ada lah sebenarnya dia. Hakikatnya dia kosong. Ayolah kalau empat kali maknanya yang pertama dah masuk yang kedua batal yang pertama yang ketiga dah masuk balik yang keempat membatalkan yang pertama yang kedua yang ketiga semua macam tu yang ganjil akan yang yang genap membatalkan yang ganjil tu Ha boleh tengok balik dekat kitab ni rujuk balik dalam bab niat ada Eh antu ha, rujuk balik memang ada Ya ha. yeah. Hmm. Okey, faham. Sedang cerita kita balik daripada Kuala Lumpur. Ya kan? Pukul berapa daripada Kuala Lumpur? 9 pagi. Ya kan? Ha, singgah makan dekat a uh, RNR Macap. Pukul berapa? Pukul 12:30 tengah hari. Makan-makan makan siap makan. Masuk waktu zuhur Semayang dulu lah Siap semayang zuhur Pukul 1.45 Start kereta jalan pergi JB Macap JB Tak sampai sejam kan? Pukul 1.45 Belum pukul 2.30 lah Dah sampai rumah Kena tak semayang syak Eh semayang syak Perlu tak semayang asa Tak perlu Kenapa? Sebab semayang asa kita jadi sah tak? Sah ke tak sah? Sah Dah sah sebab tu tak perlu ulang ha. Bila dah sah tak perlu ulang Kalau semayang sah tu tak sah Kenapa tak sah? Tak ada sebab Terbatal Ustaz semayang sah sebab Dah sampai rumah Dah sampai rumah sebelum masuk waktu asah Ada ke kata gitu? Antara syarat jama' kan? Syarat jama' ialah Dalam jama' takdim berkekalan waktu berkekalan musafirnya sehingga selesai sembahyang yang ke kedua berkekalan musafirnya hingga selesai sembahyang yang kedua masa kita sembahyang asar tadi masih musafir ke tidak masih jadi sahlah sembahyang kita insyaallah ha, baca ke belakang sikit ada bab jamak kasar tak apa Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey. Tu panjang cerita. Kat sini ada. Tapi hukumnya begini. Makmum masbuk ha. Makmum masbuk asalnya. Tetapi makmum masbuk ni kadang-kadang boleh jatuh hukum muafiq. Zahirnya macam mas macam masbuk. Tapi dia jatuh hukum muafiq. Macam mana? Apabila seseorang makmum itu dia punya masa yang panjang uh, sepanjang luasnya dia membaca Fatihah dengan kadar yang sederhana. Ada Eh, bila mana dia boleh baca Fatihah dengan kadar bukan kadar pak sederhana pada bacaan dia atau pada bacaan pak imam iaitu pada uruf kebiasaan. Jadi masa dia berdiri dengan dengan apa dengan dengan imam itu kadar lamanya ialah sepanjang masa membaca Fatihah dengan kadar yang sederhana maka dihukum muafiq. Kalau begitu, apa patut buat ketika itu orang-orang yang muafiq dihukumkan boleh bagi dia a uh, terlewat daripada pak imam sehingga tiga rukun yang panjang. Dahlah diselesaikan bacaan Fatihah dia dan ketika imam rukuk tak apa biarkan imam rukuk eh, i'tidal biarkan imam i'tidal kita bagi Fatihah kita imam sujud yang pertama baru masuk dua rukun yang kedua baru panjang ha, kan kita tak ambilkan Fatihah imam duduk antara dua sujud kita tak ambilkan Fatihah imam sujud yang ketiga yang kedua dan masuk rukun yang ketiga yang pan, panjang apabila imam bangkit daripada situ maka ketika itu kita hendaklah rukuk kalau kita tak rukuk lagi ketika itu maka dua pilihan kepada kita sama ada kita niat mufarakah kita semayang seseorang ataupun kita uh, berhenti baca fatihah kita ikut apa perbuatan imam ketika itu kata kalau imam tu berdiri kita berdiri lah tapi rakaat tu kita kosong rakaat tu kita kosong nah, kalau imam duduk satu uh, duduk tayang awal kita duduk tayang awal tapi rakaat itu kira kau kosong bila imam bagi salam kita tambah lagi satu rakaat rakaat panjang tu cerita dia banyak dia punya perbahasan dalam muafiq masbuk ni nanti insyaallah eh ada masa panjang umur kita akan bicara dengan panjang lebar dia muafiq punya hukum berbeza kalau tak cukup masa macam mana pula eh tak apa nanti kita bahas insyaallah wallahualam insyaallah sambung lagi pada pertemuan yang akan datang وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، سبحانك اللهم بك أشهد أشهد لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك، سبحانه ربنا الرحيم والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول لك قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم، بارك الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.